Hai semua, bersama saya lagi Teacher Mas dalam segmen 5 minit bersama Teacher Mas. Anak-anak semua kat rumah tu dah tengok belum video Teacher Mas minggu lepas? Kalau belum, ajak ibu bapa anda untuk tengok video Teacher Mas dan lepas tu buat aktiviti yang Teacher Mas buat tu, okey? Okey, minggu ni Teacher Mas nak buat aktiviti menggunakan tanah liat ni. Aktiviti minggu ni, Teacher Mas cuma perlukan tanah liat dan juga gambar macam ni. Contoh macam ada submarine, ada train, ada truck. So macam ni semua ni, gambar-gambar ni, okay, anda boleh je printkan, lepas tu anda laminatekan supaya nanti kita nak bentukkan tanah liat tu ikut bentuk yang ada atas gambar ni. Aktiviti yang Teacher Mas nak buat pada minggu ni, Teacher Mas namakan Shape the Playdoh. Untuk anda yang baru nak cuba buat aktiviti ni dengan anak anda, so anda boleh pilih bentuk yang tak terlalu banyak sangat. Contoh macam ni, Teacher Mas pilih canoe. Okay, so dia tak banyak sangat bentuk. Okay, jom kita terus buat aktiviti ni. First sekali, ambil sikit tanah liat ni. Okay, lepas tu kita ulikan dia. Tengok, uli memanjang macam ni. Okay, memanjang. Masa anda buat aktiviti ni dengan anak anda, okay, anda suruh anak anda ulikan dengan satu tangan, uli dengan tangan kanan. Lepas tu boleh tukar, uli gunakan tangan kiri. Lepas tu boleh guna kedua-dua belah tangan untuk uli tanah liat tersebut. Okay, kita bentukkan dia memanjang macam ni ikut bentuk transport yang kita nak buat ni, okay. Lepas tu kita dah panjang macam ni, kita bentukkan dekat atas gambar ni. So, tengok, dah siap. Mudah je kan? Nak tahu tak apa kelebihannya bermain dengan tanah liat ni? Okey, kelebihan yang pertama adalah membantu menguatkan otot tangan anak anda. Apabila anak anda buat aktiviti ni, mereka akan menguli tanah liat tersebut. Lepas tu dia akan menggentil ataupun memicit tanah liat tersebut, kan? Pada waktu mereka menguli, menggentil tu, secara tak langsung ia dapat menguatkan otot tangan anak anda. Kelebihan yang kedua ialah menajamkan skill pemerhatian dan daya berfikir. So untuk aktiviti ni, Teacher Mas gunakan gambar transport, kan? Contoh macam-macam transport yang tadi Teacher Mas dah tunjuk. Ada truck, ada bus, ada train dan macam-macam lagi. So daripada situ, mereka akan berfikir macam mana mereka nak bentukkan tanah liat tersebut untuk menyerupai bentuk-bentuk yang ada pada atas gambar. Contoh mereka kena menguli memanjang ke, bulat ke. Jadi dekat sini mereka memerlukan skill pemerhatian dan juga memerlukan daya berfikir yang kreatif. Macam mana mereka nak bentukkan tanah liat tersebut menjadi bentuk yang sama mengikut gambar yang mereka nak buat tu. Kelebihan yang ketiga adalah untuk meningkatkan kemampuan berbahasa kanak-kanak. Apabila kita membuat aktiviti menggunakan tanah liat ini, kita akan menguli, kita akan membuat bentuk bulat ke, kita akan menggelik dia. Itu adalah beberapa perkataan yang akan kerap keluar daripada mulut anak anda semasa bermain tanah liat ni. So, anda boleh gunakan perkataan itu untuk menggambarkan kegiatannya semasa bermain atau jika perlu bagi nama untuk setiap bentuk yang dibuat daripada doh tersebut. So, dalam masa yang sama, dia akan meningkatkan kemampuan anak anda untuk berbahasa. So, itulah dia tadi kelebihan kita bermain dengan tanah liat ni. Pada ibu bapa kat rumah tu, jangan lupa untuk cuba buat aktiviti ni dengan anak anda, okey? Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Minit dan juga tekan butang loceng.
Tunggu Teacher Mas lagi dengan video-video yang menarik minggu depan dalam segmen 5 minit bersama Teacher Mas. Bye! For more information, you can like and follow our Facebook, Instagram, and Twitter. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. This video is brought to you by Mindcare.